Uh, sebelum saya nak mula, saya nak baca sikit keputusan fatwa negeri polis berhubung dengan uh, apa keselamatan raya ni. Saya baca. Keputusan mesyuarat Jawatankuasa Fatwa Negeri Perlis kali yang ke-57 tahun 2022. iaitu fatwa tentang berkaitan kemudaratan di jalan raya disebabkan kecuaian Teks fatwa Satu, pengguna jalan raya Wajib mematuhi segala Peraturan di jalan raya Bagi mengelakkan kemalangan Wajib maksudnya Buat dapat pahala Tak buat berdosa lah. Kenapa wajib? Kerana ia merupakan Tita perintah ulul amri Pemerintah Yang mempunyai masalah yaitu mempunyai kepentingan kebaikan kepada manusia. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut alal mar'i muslim as-sam wa ta'a. Dia menjadi tanggungjawab individu muslim untuk dengar dan taat kepada pemerintah. Malam yumar bi maksiatin. Selagi mana pemerintah tidak menyuruh sebelagi mana dia individu muslim itu tidak disuruh kepada benda yang maksiat menyanggahi Allah atau menyanggahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selagi benda itu bukan maksiat keluar arahan pemerintah wajib taat kewajipan itu datang dengan nas Al-Quran ya ayuhan allazina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasul wa ulil amri minkum wahai orang-orang yang beriman taat Allah taat Rasul dan ulil amri yakni orang yang mentadbir menguruskan urusan kamu iaitu ini salah satu daripada tanggungjawab yang mesti dibuat. Kerana orang barangkali fikir, alah ini undang-undang uh, JBJ -undang aja. Sebenarnya apabila dia telah menjadi satu undang-undang ataupun peraturan yang mana syarak telah uh, berikan kuasa kepada pemerintah untuk menggubal undang-undang, maka wajib untuk muslim taat. Seterusnya ialah Kedua dia menyebut, segala bentuk penggunaan jalan raya yang membawa kepada kemudaratan adalah diharamkan. Apa saja benda yang kita buat tak jalan raya yang menyebabkan boleh mudarat orang lain. Berdosa. Walaupun JPJ tak tahan, tapi berdosa di sisi Allah Azza wa Jalla. Kena membahayakan orang lain. Dosa maksiat individu, dia boleh minta ampun dengan Allah dengan Allah Azza wa Jal. Tapi kalau dosa yang menyebabkan berlakunya kemalangan pada orang lain. Cara dia memanu tu menyebabkan bahaya sehingga orang lain terbabas umpamanya. Dia berdosa. Walaupun orang tu mungkin tak tahu. Dia kata kereta depan tadi lah. Tapi kereta tu dah belah dah. Kita dah belah dah. Dia pun tak sempat ambil nombor kita. Kita tetap berdosa dia kita akan berdiri pada hari kiamat kelak untuk membayar di atas perbuatan kita itu yang telah menyebabkan dia terbabas atau terlanggar, tercedera, apatah lagi jika nyawanya ada yang meninggal kerana tindakan kita. Seterusnya patua menyebut sekiranya berlaku sesuatu kemalangan di jalan raya maka ia tertakluk ke beberapa keadaan seperti berikut. A. Jika kemalangan itu tidak disebabkan oleh kecoyan pemandu, maka pemandu itu tidak bersalah dan tidak dikenakan apa-apa hukuman. Ini seperti kemalangan yang berpunca daripada faktor luar kawalan yang di luar campur tangan manusia. Kereta dia dah buat elok, semua everything is okay. Dia naik-naik tiba-tiba, bread tak makan. Bukan kerana dia memang tahu dah break tak makan dia naik juga Itu lain Kereta semua dah okey tiba-tiba Steering dia loose Kereta baru lagi Ini di luar Daripada ini dia tak bersalah lah Yang kedua faktor kemalangan disebabkan oleh mangsa Contohnya orang Yang keluar melintas jalan secara tiba-tiba dia Dia bawa jalan dia betul Lebuh raya ada orang tiba-tiba keluar lintas. Bukan kawasan melintas pun. Dilarang melintas, dia lintas. Ha, ini contohnya. Maka kesalahan yang seperti ini, lintas ini tiba, tiba seorang pemandu sedangkan dia pemandu mengikut peraturan, dia tak dimasukkan di dalam kesalahan dirinya. Ketiga, jika kemalangan itu disebabkan oleh kesalahan orang lain, atau kesalahan pihak ketiga maka pihak ketiga tersebut hendaklah memikul tanggungjawab dia dah berhenti dah di lampu untuk orang melintas tu mari kereta yang di belakang hentam kereta dia kereta dia terbabas langgar orang yang berada di hadapan dia dia dah berhenti kawan yang di belakang menanggung kesalahan itu dosa itu. Kerana langgar. Mungkin dia sedang baca handphone ke apa. Maka dia tak tengok, dia langgar. Umar mana. Maka ketika itu dia tak bersalah. Perkara B, jika kemalangan itu disebabkan oleh kecuaian pemandu, maka pemandu bertanggungjawab ke atas segala kemudaratan yang berlaku, sama ada kehilangan nyawa atau harta benda, jika membabitkan kehilangan nyawa, pemandu boleh dikenakan hukuman yang berikut pertama diat diat ini adalah bayaran kepada nyawa yang diperuntukkan oleh syarak ada dua bahagian dalam diat ini satu al qatul khata satu lagi uh, al qatru syibul amdi satu lagi qatlul am. Pertama bunuh secara tersilap. Dia bukan nak bunuh. Tapi dia tak berniat nak bunuh pun. Tiba-tiba terbunuh. Contoh mudah, dia sedang panah rusa. Tiba-tiba orang lintas. kena orang. Dan kawasan yang dia panah tu pun memang kawasan buruan. Itu ketul khotak umpamanya. Ataupun dia tak, macam kereta lah. Dia jalan, di pada jalan dia orang keluar. Terlanggar. Mati. Ya, maksudnya dia jalan, dia bawa lebih daripada hak dia umpamanya. Dia tak tengok orang lintas di hadapan sedangkan tempat itu boleh untuk orang melintas. Maka terlanggar orang mati. Okey, itu maksudnya ada faktor dia. Yang satu lagi, bunuh Syibbul Am dalam, dalam syarab. Dia niat nak pukul dia, mati. Dia tampar-tampar orang tu, jatuh mati. Yang ni Syibbul Am. Dia ada niat nak bertindak pada orang tu. Kotul khotak ni dia langsung tak ada hubungan dengan orang itu. Dia pun tak kenal orang tu, dia tak ada kaitan dengan orang itu. Dia tak menjadikan orang itu sebagai sasaran ataupun target dia. Qatl shibul amd ni dia memang ada target pada orang tu tapi bukan nak bunuh. Dia nak tampar aja. Ya. Dia bagi dengan batang kayu. Kayu tu pun kalau kena tak mati. Mati. Ha, itu ada hukum dia. Ada diat dia. Yang berbeza dengan diat yang pertama tadi. Satu lagi Qatulul amd Yang memang dia niat membunuh Keluarga ataupun mangsa Pihak yang kena bunuh tu Memaafkan dia Ketika itu maka dia Dia boleh bayar diat Berapa diat ni Sebelum tu, sebelum saya nak uh, Hurai yang ni Diat ni ni seratus ekor unta Hukum ni hukum syarak Seratus ekor unta kalau Saudi sekarang uh, 300 ribu rial. Duit Malaysia apa? Empat ribu lebih kurang. Kalau bunuh syubhul kata, uh, uh, am macam tadi. Uh, separuh sengaja dia yang, yang tadi, separuh sengaja yang tadi. Dia, dia niat memang nak pukul tapi mati bukan niat nak bunuh contohnya dia acah-acah nak langgar kereta depan memang dia nak langgar bagi rosak dia langgar-langgar kereta tu terlanggar ke depan mati ah ha, yang tu tapi dia hanya langgar niat nak cedera nak rosakkan kereta aja macam yang lumba-lumba tu duk lumba-lumba ha, cuba-cuba langgar ataupun langgar-langgar belakang sikit-sikit itu panggil syibhul amd. dia Separuh sengaja Yang itu lebih kurang di Saudi Sekarang 400 ribu rial Kosnya Bayarannya Syarak kata berdasarkan Nas-nas Al-Quran Orang yang bunuh ni Dia Tanpa sengaja ni Ataupun Separuh macam sengaja tanpa niat bunuh ni Dia mesti membayar diat dia denda sebagai ganti terhadap nyawa yang diserahkan kepada waris si mati. Kecuali jika waris memberikan kemaafan. Itu satu. Ini kalau mati. Yang kedua. Yang dia kena buat. Nak langsaikan nyawa tu. Di sisi Tuhan. Supaya dia tak bawa kes ni ke akhirat. Pertama bayar dia. Yang kedua ialah kafarah. Iaitu memerdekakan hamba yang beriman. Sekarang tak ada lah hamba. Jika tak ada, maka puasa. Syahrain mutatabi'ain. Dua bulan berturut-turut. Sebab tu orang, kalau dia, dia apa? Dia puasa-puasa dah sebulan setengah. Kemudian dia berhenti pergi kenduri kahwin, kawan, buka, start balik dua bulan. Itu to purify his soul. Untuk membersihkan rohnya. Sebab tu mati, menyebabkan orang mati ni satu gangguan kepada roh kita. Orang yang menyebabkan langgar orang mati, dia bukan boleh tenang hidup. Dan dia akan kehilangan dalam hidup dia terbabas hidup dia. Ruh dia memberontak. Kerana dia telah membunuh yang lain. Dan dia tak akan aman. Agama ajar bagaimana dia nak amankan balik ruh dia tu. Walaupun dia tak sengaja. Dia kena puasa dua bulan berturut-turut. Kalau yang dia tadi mungkin dia kena ada proses. Boleh insurance cover, whatever. Tapi yang puasa ni, dia sendiri kena buat. Otherwise, orang yang sengaja bawa ataupun bawa langgar undang-undang jalan raya uh, yang mana kematian itu disebabkan dia. Dia kena puasa dua bulan. Dan kita tahu di Malaysia ini the root of the most road accidents is attributed to the human factor. Banyaknya sebab 80 ke 90 peratus tahu tahulah. Sebab kemenangan ni memang manusia ya. Human behavior. Cara kita bawa kita langgar, kita baca handphone ke, kita buat apa. Kita memang ramai orang buat salah. Kita pun mungkin buat salah kadang-kadang macam terdesak sangat nak kena tengok. Dan akhirnya membabitkan nyawa orang lain. Okey. C, jika sesuatu kemalangan yang membabitkan dua pihak atau lebih dan kesemua mereka menjadi faktor penyebab terjadinya kemalangan secara bersama, maka pihak yang terlibat bertanggungjawab ke atas kerosakan yang berlaku. D, yakni jika 10 babak 10 bertanggungjawab, jika kemalangan jalan raya disebabkan oleh binatang peliharaan, pemiliknya menanggung segala kerugian akibat kecoyan pengawalnya. Uh, mengawalnya. Ini samalah banyaklah. Ah uh, kita pi saya pun pernah kena di Kedah uh, lembu keluar langgar Tuan lembu tu kalau sekiranya lembu tu hidup dia mengaku lembu dia. Kalau orang pergi curi dia buat report polis. Tapi kalau lembu tu melanggar di jalan dia buat tak tahu. Dia kata aku tak tahu bukan lembu aku. Matilah orang. Dia kata nasib baik dia orang tak tahu kata lembu aku. Dia akhirat kelak dia akan tanggungjawab. Dia atas kematian itu. Karena dia sengaja lebuh raya orang dah pagar dah macam mana lembu boleh masuk? Dan tuan-tuan lembu ni macam ni lah. kadang tuan-tuan lembu kambing ni tak berapa jauh daripada lembu dan kambing tu juga. Dari segi behaviournya. Makan harta orang, masuk kawasan orang, di kampung-kampung lah. Ni cerita lain kan. Tuan dia bukan bertanggungjawab. Dia malam tidur lena di rumah dia. Lembu dia masuk, makan baju orang, makan orang. Kalau lembu dia kena tangkap, orang curi baru dia report polis. Dia senang je bela lembu dia. Ini semua dia sangka halal binatang itu tetapi tidak halal dari segi perbuatannya itu dan apa yang binatang dia rosakkan harta-harta orang, makan makanan orang termasuk dalam perkara yang mesti dia bertanggungjawab di hari akhirat kelak. Bahkan sebahagian itu dia akan dapat rasai kifarahnya di dunia ini juga ataupun balasan Allah pada dia di dunia ini juga. Dia mungkin bertanya, apa salah aku? Kena tiba-tiba aku ni macam ni, macam ni. Dia lupa binatang dia telah mengambil harta benda orang ataupun merosak harta benda orang. Ini saya punya mukaddimah untuk memahamkan tuan-tuan tentang fatwa negeri Perlis ni. Dan Perlis ni saya ingat the only yang mengeluarkan fatwa tentang jalan raya ni, fik jalan raya ni supaya memberi panduan kepada rakyat kita Terutamanya sebahagian orang dia apabila dia langgar orang dia rasa itu kesalahan JPJ. Dia tak dia tak rasa itu kesalahan di sisi Allah Jalla wa'ala. Harta orang berdosa ni bukan curi harta orang. Rosak harta orang berdosa. Bagi orang mati, bunuh orang berdosa. Langgar orang bukan kesalahan JPJ. Kesalahan dengan Tuhan yang pertama kesalahan syarak dan dosa yang paling besar dalam agama ni selepas daripada syirik ialah membunuh. Membunuh adalah dosa yang besar dalam agama. Yang tak boleh dilangsaikan dengan astagfirullah semata-mata. Jika membabitkan nyawa orang mesti membayar harga nyawa itu dan juga berpuasa membersihkan rohnya sendiri.